Lelaki tak sedar diri, tak ada rupa pun nak curang. Dah lah rupa tak ada, duit pun tak ada. Dah tak ada rupa, kenapa korang pilih? Kan? Cinta kita buta. Cinta kita buta. Rupa yang salah. Yang salahnya cemburu ke tempat yang tak betul. Itu cemburit. Budak-budak. Sebagai orang yang kena curang dengan orang yang sama 2 kali, lelaki memang tak boleh pakai. Galau Kali dia makan dia orang yang sama. Tahu tak kenapa dia curang dengan kau? Kenapa? Perangai kau. Kenapa awak rasa dia curang? Sebab dia tak cukup satu, dia gatal burik. Kau tak gatal? Gatal. Nampak? Dia pun mengaku. Perempuan gatal. Gatal tak dapat. Naik kancil tak nak. Naik Honda. Best. Overclaim. Cepat bosan. Saya dah Gila tu. semua ambil lelaki orang sebab apa? Sebab lelaki tu melayan. Apa kau orang lain? Dah tahu tu lelaki orang, kenapa kau orang layan? Itu perempuan tu punya masalah lah. Kau tahu apa masalah? Lelaki kenapa melayan? Kau dah tahu ada bini kan? Korang suka image-image lah? Contoh? Good looking. Yang bawa wave tu good looking sangat Tak. Jadi juga. Kaki dia kan lagi kecil daripada tiang. Pada ex dia yang tengok tu, nanti kau cari dia balik. Dia orang tak tahu. Tak cakap Dia Kau orang tak campur, tahu. kau campur. Dia tak boleh nak counter sebab dia kata dia dah mengaku tu salah dia. Dia mengaku dia kaki kecil. Kalau kita perangai kita teruk, yang kita punya partner tu lah kena Advice. guide. Kenapa tak Betul. kena terukkan perangai? Orang Saya masalah. syak ada Kau keluarkan fikir perempuan ni. lain lah. Saya syak ada keluarkan perempuan lain. Kita faham kan? Kita dengar. Kita tengok listen. orang lain pun dia tak faham ke? Aku perempuan lain. Tak. Maknya pegang saya. Dia macam gini, dia macam gini. Okey. Bomber selamatkan bukan. Lagi depends. Dah turun ni pen apa lagi? Taklah kalau perempuan curang. Perempuan curang takkan aku. Jaga awet kau ni. Dia pandai belik-belik dengan nangis dia, Yes. drama dia. Macam-macam cerita. Kecil ke? Benda kecil. Tak tu Dia masuk benda lain kan. Dia Ex dia. Dia kaitkan nenek moyang dia dulu. Hey. Pen dia warna apa.